Hai korang, korang pernah tengok anjing laut bersin? Mengikut rekod, anjing laut boleh bertahan selama setengah jam di dalam air dan menyelam sedalam 1,600 kaki ke dasar laut. Kalaulah kucing boleh senyum macam ni. Yang ni bukan filter tau. Menurut pemilik akaun nenek, anjing dia kena gigit dengan ular. Tapi comel kan?